Selamat datang ke channel Cikgu Mendel. Video kali ini kita akan bincangkan bab yang keempat iaitu SPM Tingkatan 4 Sains Teknologi Hijau dalam Melestarikan Alam. Teknologi hijau keyword dia. Kemudian kita ada lestarikan alam. Teknologi hijau ni secara umumnya ataupun secara a uh, mudahnya kita nak faham dia adalah teknologi yang cuba untuk Uh, menyelamatkan ataupun mengurangkan kerosakan teknologi tu terhadap alam sekitar. Jadi dia ada perkataan lestari kat sini. Lestari ini dia uh, cuba nak me menyebabkan alam sekitar tu tak termusnah ataupun kekal dalam keadaan yang sama ataupun dalam keadaan yang baiklah alam sekitar. Jadi dia tak dirosakkan, tak dicederakan, tak dimusnahkan kita nak memastikan alam sekitar ni dalam keadaan yang elok, keadaan yang terus hijau, keadaan yang terselamat terpelihara. Jadi lestari, dia kekal dalam keadaan yang begitu. Uh, sebab apa antaranya adalah kemajuan teknologi. Kemajuan teknologi ya. Sebab mak, uh, ke depan kita ni kan kita beralih tahun 2020, 2030, teknologi akan makin lama makin canggih dengan artificial intelligence dengan codingnya dengan pelbagai jenis teknologi pengkomputeran dengan penggunaan mesin jadi semakin moden teknologi semakin hebat teknologi dan semakin pesat pembangunan yang ada pastinya dia akan memberi kesan kepada alam sekitar sebab apa untuk teknologi ini uh, berkembang untuk pembangunan tu dia uh, berkembang pastinya dia akan menggunakan sumber-sumber alam sekitar. Contohnya, nak buat bangunan. Jadi, sumber-sumber bahan-bahan mentah nak buat bangunan tu ambil daripada mana? Mesti ambil daripada alam sekitar. Contohnya, orang sebut tentang biodiesel. Biodiesel. Nak menggantikan petroleum-petroleum. Uh, Jadi, kat mana dia boleh ambil ganti petroleum-petroleum ni? Nak tak nak daripada tumbuhan? Tumbuhan ni nak ambil daripada mana? dia terpaksa kena tanam. Tanam ni nak tanam di mana? Tanam di tanah lah. Jadi, dia memerlukan kawasan tanah yang besar. Jadi, bila memerlukan kawasan tanah yang besar, kawasan mana yang terpaksa dikorbankan? Kawasan hutan. Jadi, bila hutan tu dikorbankan untuk penggunaan atau penghasilan bahan-bahan yang diperlukan untuk pembangunan, untuk penghasilan teknologi. Jadi nak tak nak dia takkan melestarikan alam sekitar ataupun dia akan memusnahkan alam sekitar. Dia tak boleh nak melestari. Lestari itu nak kekalkan alam sekitar dalam keadaan yang baik. Jadi itulah diwujudkan dengan teknologi hijau. Di mana teknologi hijau ni cuba untuk mengaplikasikan produk-produk. Okey, pembangunan pembangunan aplikasi produk peralatan sistem yang memelihara alam sekitar. Jadi dia menghasilkan teknologi yang boleh memelihara alam sekitar ataupun alam semula jadi atau dia tak merosakkan dengan kadar yang teruk alam sekitar tu. Ataupun dengan nama lain ini dia ada sebut meminimumkan mengurangkan kesan negatif aktiviti manusia. Jadi yang merosakkan alam sekitar ni bukan haiwan ya, gajah, burung, serangga bukan dia orang yang merosakkan alam sekitar tangan yang paling hebat sekali merosakkan alam sekitar adalah tangan manusia dengan pembangunan teknologi dengan pembangunan uh, pertumbuhan tempat tinggal dengan semua perkara yang ada ni manusia akan eksploitasi habis-habisan alam sekitar ni untuk kesenangan dia orang dan ini sangat-sangat menyedihkan lah jadi apa kepentingan teknologi hijau? Kita akan atasi masalah kemusnahan alam sekitar. Alam sekitar ni semualah hutan, laut, udara, gunung, bukit. Jadi semua ni kalau kita tengok, alam sekitar ni nak tak nak mesti ada manusia-manusia yang eksploitasi, rosak dan musnahkan. Jadi kita nak atasi ni, kita cuba datangkan dengan teknologi hijau. Kepentingan dia, kepentingan atasi masalah kemusnahan alam sekitar kemudian kurangkan hasil karbon jadi dikatakan karbon ni dia boleh meninggikan suhu bumi meninggikan suhu bumi jadi nak cuba mengelakkan penghasilan karbon ke udara tingkatkan kesihatan dan kehidupan manusia jadi kalau alam sekitar tu dia terpelihara dalam keadaan yang terus hijau dan kekal tidak dimusnahkan nak tak nak dia akan membantu peningkatan kepada kesihatan manusia. Sebab apa? Bila alam sekitar terjaga, terpelihara, dia takkan memanaskan bumi ini sebagai contoh dengan pengekalan kepada hutan-hutan. Hutan ini adalah pusat tadahan air. Satu lagi dia pembekal uh, oksigen. Kemudian dia juga adalah pengguna kepada karbon dioksida. Jadi dia akan mengekalkan suhu bumi pada kadar yang Uh, sepatutnya lah jadi dia tak memanaskan bumi lagi bila pemanasan bumi itu berlaku jadi dia akan memberi kesan kepada banyak perkara sebagai contoh kita ada pembakaran hutan di Australia lah antara dikatakan disebabkan oleh pemanasan bumi dan ada banyak lagi lah sebab-sebab lain jadi dia akan meningkatkan kesihatan dan kehidupan manusia dia juga akan jimat sumber asli negara jadi bila kita dapat gunakan teknologi hijau yang menjimatkan ataupun tidak menggunakan uh, petroleum atau sumber asli gas asli. Jadi nak tak nak sumber tu akan makin lama kekal di muka bumi. Dia takkan hilang dan musnah ataupun makin berkurang. Kemudian guna sumber tenaga baru. Jadi tenaga hijau ni cuba eksp... cuba explore ataupun dia cuba teroka Sumber apa yang boleh digunakan selain daripada gas asli ataupun sumber yang semula jadi ini uh, untuk penghasilan elektrik contohnya. Jadi dia akan cuba fikirkan lah, ataupun dia cuba jimatkan penggunaan elektrik ataupun penggunaan gas gas asli, petroleum, petrol. Semua ni cuba nak jimatkan. Teknologi ini dia akan membantu untuk mempertingkatkan lagi mesin-mesin uh, te uh, atau teknolo teknologi untuk penghasilan elektrisiti okay. uh, jadi itu antaranya lah kepentingan dan kita pun ada dasar teknologi hijau kebangsaan dilancarkan Julai 2009 tonggak utama dia adalah kita ada 4 tonggak dia tenaga, alam sekitar, ekonomi dan sosial jadi kita pergi dulu kepada tenaga tenaga ni adalah untuk kecekapan tenaga. Cikgu ada cerita tadi sebelum ni, kita nak cekapkan guna tenaga tu, tak ada tenaga yang uh, waste ataupun bazir ke tempat-tempat yang tak sepatutnya. Kan? Jadi dia tak efisien, tenaga tu terbuang begitu saja. Contoh macam rumah kita. Ada keadaan-keadaan tertentu kita kena tutup lampu. Sebab apa? Kalau tak tutup lampu, bil elektrik tu akan terus naik. Ha, contohnya keadaan mana yang kita tutup lampu? Waktu kita tidur, kita tidur kita perlu lampu tak? Tak perlu lampu kita tutup dah lampu. Ha, jadi ada keadaan-keadaan macam tu, mesin-mesin tertentu dia boleh kita adjust dia supaya dia lagi efisien penggunaan tenaga, lagi cekap penggunaan tenaga tu. Jadi ini berdasarkan teknologi hijau lah dasar. Kemudian cari ker tidak bergantungan tenaga. Uh, cari alternatif lain mak maksudnya kita tak perlu kebergantungan kepada tenaga tu uh, contohnya penggunaan kereta, jadi kalau kereta ni dia guna petrol, jadi macam mana selain daripada kereta, kita boleh uh, tidak bergantung kepada tenaga-tenaga gas-gas asli kita naik basikal atau jalan kaki sekarang ni pun ramai orang jalan kaki jadi jalan kaki tu bukan satu yang memalukan lah, nak tak nak jalan kaki tu dia akan memberi kesan yang baik kepada alam sekitar Alam sekitar pula, tonggak utama dia alam sekitar. Ini yang kedua. Jadi nak memastikan kita memberi minimum kesan negatif terhadap alam sekitar. Jadi dasar teknologi hijau kebangsaan ni, tonggak utama ni kita nak meminimumkan kesan negatif kadang-kadang kita tak boleh nak elak kesan negatif ni tapi kita cubalah sedaya upaya kita ni manusia kita tak nak alam sekitar ni terkesan ataupun paling minimum sekali kita kesankan terhadap alam sekitar dan kita cuba sedaya upaya juga untuk memelihara alam sekitar jadi banyaklah sekarang ni kan dasar-dasar kerajaan cuba nak memastikan alam sekitar sangat-sangat terpelihara antaranya adalah pengharaman plastik lah ataupun straw kamu janganlah marah kerajaan kalau kerajaan tidak galakkan penggunaan. Jadi dia se, -se minimum boleh, semaksimum boleh ataupun sekara yang boleh untuk mengajar kita bagaimana kita ni nak latih diri supaya tak bergantung kepada benda-benda yang boleh mengakibatkan kerosakan kepada alam sekitar. Jadi kalau tak minum pakai straw pun rasanya tak adalah masalah sangat. Kemudian kita ada ketiga, tonggak utama dia adalah ekonomi. Jadi ekonomi akan tambah ekonomi negara. Jadi guna teknologi yang kita cuba ubah suai. Okay. Jadi maksudnya kalau kita boleh cari jalan yang mana, keadaan yang mana ataupun uh, tenaga alternatif yang lain yang boleh tukar gas asli, petroleum apa semua ni. Jadi nak tak nak kemungkinan dia akan tambah ekonomi negara dengan penghasilan teknologi yang baru ni yang boleh menggantikan tenaga yang boleh habis tenaga yang boleh habis tu adalah petroleum pun semua tu dia akan habis lah sebab apa? sebab dia uh, berdasarkan apa yang ada kan jadi kalau dah tak ada dia takkan boleh dihasilkan semula sebab dia mengambil masa beratus berjuta tahun untuk penghasilan petroleum tu uh, jadi ada benda-benda yang kita boleh hasilkan kadang keadaan yang cepat dan dapat hasil tenaga yang sama. Kemudian kita ada uh, sosial. Okey, tonggak utama yang keempat sosial. Jadi, ini juga akan meningkatkan kualiti hidup. Mempertingkatkan kualiti hidup. Jadi dengan adanya persekitaran yang bersih, alam sekitar yang lebih terjaga, nak tak nak kita akan tingkatkan kesihatan hidup kita. Sebagai contoh bila dah kamu tak guna uh, kereta ke kan? kamu berjalan kaki banyak. Nak tak nak bila berjalan kaki banyak ni jadi satu exercise. Bila jadi satu exercise, jadi dia baik untuk kesihatan kamu. Jadi kamu dapat nikmati persekitaran yang bersih, uh, kamu akan lebih relax, lebih tenang dan juga akan mempertingkatkan kualiti hidup. Okey. Uh, jadi janganlah rasa terbeban sangat untuk berjalan kaki. Jalanlah kaki. Sementara Tuhan bagi kita kemampuan untuk berjalan kan? Okay, kemudian kita pergi kepada mementingkan kecekapan tenaga. Jadi kecekapan tenaga, cekapnya tenaga tu. Tak ada pembaziran dalam penghasilan tenaga, penggunaan tenaga. Jadi guna tenaga kurang pada kerja kadar yang sama atau lebih. Jadi kalau boleh kita nak guna tenaga tu kurang pada kadar kerja kadar yang sama atau lebih. Jadi ini taklah susah sangat macam cerita tadi lah. Okey kita guna tenaga tu jadi dengan penggunaan tenaga tu, kerja yang dapat dilakukan pada kadar yang sama ataupun lebih kecil yang dihasilkan jadi dia mestilah ada teknologi contohnya macam aircon lah kan ada aircon yang ada green teknologi tu dia lagi bagus penggunaan elektrik, dia guna elektrik kurang tapi dia menghasilkan suhu yang sejuk tu pada kadar yang sama pada uh, jenis aircon yang berbeza. Ha, kalau jenis aircon yang biasa tidak ada green technology itu, dia lagi banyak guna elektrik, hasilkan suhu yang sama. Tapi kalau yang ada green technology ni mungkin aircon tu hasilkan suhu yang sama pada kadar elektrik yang kurang. Kemungkinan je teknologi itu sebabkan dia baru, harga aircon tu mungkin mahal sikit lah. Berbanding dengan aircon yang lama, tapi disebabkan kita guna kadar tenaga yang kurang untuk penghasilan suhu yang rendah, jadi dia ada penjimatan kita guna tenaga kurang jadi dia mementingkan kecekapan tenaga tu pada waktu yang sama bila dia cekap guna tenaga dia takkan jejas hasil dan keselesaan jadi bila kita dapat hasilkan uh, suhu bilik yang sama jadi tak ada masalah lah walaupun kita kadang-kadang bayar aircon tu aircon ni tahu kan penghawa dingin jadi penghawa dingin yang harga dia lebih mahal sedikit tapi dia menggunakan tenaga kurang. Tenaga tu tenaga apa? Tenaga elektrik lah. Kamu kena ingat dekat Malaysia ni tenaga elektrik ni datang kebanyakannya sumber adalah daripada gas-gas asli ni. Sumber-sumber asli. Iaitu petroleum, diesel apa semua tu lah. Okay. Ha, jadi dia takkan jejas. Dia tanpa jejas hasil dan keselesaan. Kita masih lagi dapat result yang sama, kesan yang sama. Kemudian tenaga dapat dijimatkan. Of course lah bila dah guna tenaga kurang daripada yang sepatutnya, dia jimatlah tenaga. Contohnya kamu bayar bil untuk aircon yang jenis lama 100. Tapi bila datang teknologi yang green teknologi ni kamu bayar kurang sikit RM80 ke. Tapi penggunaan kamu tu masih sama. Penggunaan aircon tu masih sama. Okey. Jadi dia akan memperkukuhkan ekonomi negara. Pastilah dia memperkukuhkan ekonomi negara dengan kecekapan tenaga ni. Contohnya macam uh, syarikat, bukan syarikat lah. Contohnya macam sekolah ke macam pejabat-pejabat kerajaan ke dipasang teknologi aircon yang apa yang green teknologi yang meng mengurangkan penggunaan tenaga tapi menghasilkan suhu bilik yang sama pastinya dia akan mengurangkan kos-kos uh, bulanan untuk uh, Electricity Ha, jadi negara pun makin lama makin dapat berjimat duit yang lebih itu dapat digunakan pada tempat-tempat yang lain. Jadi ekonomi negara dapat dikukuhkan. Kemudian dia akan kurangkan pembaziran. Jadi kita tak ada lah pembaziran. Okey ha, sebab apa kita guna tenaga dengan keadaan yang cekap. Penghasilan dia tu, result dia hasilkan sama tenaga yang digunakan tu kurang. Kemudian kita ada sisa-sisa buangan dapat ditukar jadi bentuk tenaga baru yang bersih dan selamat. Jadi rasanya ada contoh nanti macam mana sisa-sisa buangan ni dapat digunakan untuk penghasilan tenaga-tenaga baru yang bersih dan selamat. Okay. Ha, dia ada contoh lah. Okay. Ha. Kemudian kita ada inisiatif kerajaan. Indeks bangunan hijau, jadi ada jenis-jenis bangunan dia bangunan hijau. Jadi bila bangunan hijau ni maksudnya dia kurang guna tenaga, jadi penggunaan elektrik dia tu pun teknologi-teknologi hijau yang kemungkinan lah dia ada bahagian-bahagian bangunan yang boleh membantu dalam uh, meningkatkan kualiti alam. Bangunan-bangunan ya, tertentu bangunan -bangunan yang boleh membuktikan kualiti alam Kalau tak salah cikgu Dia ada dekat China tu Dia ada satu mesin, satu bangunan besar Dia boleh sedut udara Yang berasap ni Yang berjerbu ni Dia sedut kemudian dia keluarkan udara yang lebih sihat okay. Kemudian dia ada apply lah Indeks bangunan hijau ni Kemudian dia akan label Barang elektrik yang jimat tenaga Jadi label barang elektrik yang jimat tenaga kalau kita tengok dekat dekat peti sejuk dekat aircon dia ada selalunya label-label green technology ni. Jadi maksudnya dia guna kurang elektrik, penghasilan result kualiti masih sama seperti uh, apa ni mesin-mesin yang sebelumnya. Kemudian kita ada kempen teknologi cekap tenaga, kempen tenaga solar, kempen kesedaran jimat tenaga. Okay, selepas tu kita ada isu tentang isu sosio saintifik Uh, jadi isu sosio saintifik. Jadi sains ni, sains ni dia tak boleh lari kadang-kadang tak boleh lari daripada masalah morality, morals, okey. Jadi kadang-kadang sains tu contohlah yang paling mudah sekali. Kita buat eksperimen. Kita hasilkan satu dadah yang baru, drugs yang baru, ubat yang baru. Kita nak uji dekat mana? Jadi tak boleh uji terus dekat manusia. Jadi kita tak tahu kesan dia apa dekat manusia antara yang banyak haiwan mati atas uji kaji ini adalah tikus, tikus makmal. Ha, jadi situ adalah sikit orang mempertikaikan morality, morals, membunuh haiwan-haiwan, korbankan untuk sains. Jadi, dia ada masalah-masalah, isu-isu yang berkaitan dengan sains. Jadi, kita akan tengok sikitlah secara ringkasnya sebab dia tak adalah mendalam sangat untuk kamu punya silibus ni. Secara ringkasnya, apa isu-isu socio saintifik pada setiap sektor uh, yang ada dekat dalam negara. Okey, kita pergi pada sektor tenaga. Jadi sektor tenaga ni untuk teknologi hijau dia nak fokus kepada tenaga alternatif yang lebih bersih. Okey, uh, yang lebih bersih. Ber lebih bersih ni maksudnya dia cuba nak elak guna bahan api fosil. Fosil ni apa? Fosil datang daripada apa ni? Daripada haiwan-haiwan yang telah matilah. Ha uh, jadi secara teorinya kan petroleum tu dialah hasil pembentukan daripada binatang-binatang, haiwan-haiwan, tumbuhan-tumbuhan yang berusia berjuta-juta tahun dahulu yang termampat di antara lapisan bumi ini menyebabkan dia bertukar menjadi gas, minyak. kan? Ha, jadi dia dipanggil sebagai bahan afi fosil lah. Maksudnya tak kat jalan kamu tu, ha, kamu buah lip balm tu, lip balm tu apa? Vet, vet, vet. Vaseline kan, Vaseline datang daripada petroleum Semuanya datang daripada Uh, organisma haiwan-haiwan yang dah mati berjuta tahun dulu. Okey yang berjuta mati tahun dulu. Sebab tu kita panggil bahan api fosil. Jadi tenaga tu boleh dihasilkan dengan apa? Hidroelektrik. Jadi maksudnya hidro tu air. Elektrik ni elektriklah. lah. Jadi dia gunakan air untuk hasilkan elektrik. Kemudian kita ada tenaga solar, tenaga angin. Jadi tenaga antara yang kat Malaysia ni yang banyak digunakan ada hidroelektrik dengan solar memang dia akan exploit exploit habis-habisan lah uh, solar dengan hydroelectric ini kadang-kadang kita nampak besar kawasan tu penuh dengan macam cermin-cermin jadi dia akan ambil tukarkan tenaga cahaya matahari tenaga haba apa semua tu tukar kepada elektrisiti jadi untuk penghasilan elektrisiti gunakan tenaga cahaya matahari ini tenaga haba tenaga cahaya Okay. Untuk hasilkan elektrisiti Jadi matahari itu tak termusnah lah. Dia akan sentiasa ada Jadi bila dia sentiasa ada Jadi dia renew, renewable energy Tenaga yang sentiasa ada Dan boleh digunakan semula Dalam sektor tenaga ni Dia ada isu sosio saintifik Isu-isu yang sensitif sikit Kepada etika manusia ha, Jadi dia ada melibatkan Pencemaran udara jadi, bila guna bahan api fosil, nak tak nak, dia akan bakar bahan api itu bila dia bakar bahan api itu dia akan hasilkan uh, karbon dioksida okey dia akan hasilkan karbon dioksida karbon monoksida yang akan kemudiannya menjadi uh, gas rumah hijau karbon dioksida adalah salah satu gas rumah hijau gas rumah hijau ni dia akan mempertingkatkan suhu bumi dia ada dia bila dia terlepas ke udara dia akan berkumpul di udara dan dia boleh ada keupayaan untuk dia memerangkap haba di udara. Jadi, bila dia memerangkap haba di udara, dia akan mempertingkatkan suhu di kawasan tu bila karbon dioksida ni terlalu banyak. Sebab tu dia digelar sebagai gas rumah hijau. Okay? Dan dia akan menyebabkan bahawa pemanasan global. Jadi, dan selain daripada itu, dia ada juga bila pemanasan global, pencemaran uh, udara, dia juga sumber bahan api fosil ni dia akan habis. Sebab apa? Sebab dia mengambil masa berjuta tahun untuk dia dihasilkan. Kemudian bila dah nak ambil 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 ambil, gantinya tak ada. Nak ganti nak tunggu bila? Sebab apa? Untuk penggantian tu mengambil masa berjuta tahun. Kita ni tak ada lah sampai hidup nak berjuta kan. Ha, satu jangka hayat manusia ni mungkin 63, 64. Yang paling lama pun ada mungkin 100. Paling lama pun mungkin 124. Jadi tak ada lah sampai berjuta tahun. Jadi nak ganti balik yang diambil tu macam mana? Jadi tak boleh nak diganti balik. Tak cukup penung penungguan kepada masa tu. Jadi bahan api ni akan habis. Kemudian dia akan ada kesan rumah hijau. Okay, yang disebabkan oleh pemanasan global ni kesan rumah hijau contohnya kemarau, banjir, kilat, tingkat, suhu bumi, ribut, taufan, biodiversiti, musnah. Jadi, bila ada pemanasan global ni, dia macam domino effect. Dia akan jatuhkan benda-benda yang lain, musnahkan benda-benda yang lain. Benda-benda yang lain pun terkait juga untuk termusnah sekali dengan udara yang ditingkatkan suhunya. Selain daripada itu, kita ada isu sosio-saintifik yang melibatkan pencemaran air okay, pencemaran air jadi nak tak nak kilang-kilang tu kadang-kadang dia guna bahan api fosil ni jadi hasil daripada penggunaan bahan api fosil tu dia buang dekat air bila buang dekat air air pun termusnah ataupun pencemaran haba lah. Jadi maksudnya bila dia dah gunakan bahan-bahan api, tenaga apa semua ni nak sejukkan dia punya mesin-mesin tu dia ambil air daripada sungai, dia sejukkan mesin dia, kemudian bila dah sejukkan mesin dia, keluarkan air yang panas tu mengalir ke sungai. Ingat ya, bila air sungai menjadi panas dia mempertingkatkan suhu air sungai, ada haiwan-haiwan yang akan mati, ada tumbuhan-tumbuhan yang akan mati. Jadi dia nak tak nak dia akan merosakkan ekosistem habitat air sungai itu sendiri. Jadi dia akan berlaku pencemaran air. Ah ha, tak kiralah kalau dia ambil air itu daripada laut untuk disejukkan mesin-mesin dia, kemudian dia akan tingkatkan suhu air laut, dia akan musnahkan ekosistem yang dekat kawasan air laut situ. Kemudian berlaku penebangan hutan. Jadi kadang-kadang dia tepan hutan, dia nak ambil kayu balak yang ada dekat hutan tu. Jadi selain daripada kayu balak, kemungkinan dia ambil untuk dia hasilkan kilang-kilang dia ataupun dihasilkan tempat untuk dia proses uh, bahan api ini. Kadang-kadang okay, bahan api ini bukan bahan api fosil saja. Dia juga ada bahan api yang datang daripada uh, nuklear kan. Uh, daripada nuklear contohnya uranium, radium apa semua itulah. Cikgu nak cerita lebih pun tak tak tak, tak mahir sangat. Kemudian ada pembuangan sisa toksik yang tidak terancang. Pembuangan sisa yang tidak terancang. Hasil daripada penggunaan tenaga ni kemudian kita ada pengurusan sisa dan air sisa. Jadi kita ada isu sosio saintifik. Isu sosio saintifik ni yang melibatkan moral lah. Yang melibatkan moral yang bertentangan dan menyesakkan kehidupan manusia ni dia seolah-olah macam tak beretika yang akan memberi kesan buruk. Ha sama ada kepada manusia, kepada haiwan, kepada tumbuhan, kepada alam sekitar. Jadi itu isu sosio saintifik. Dalam dia nak menguruskan sisa dan air sisa. Jadi apa isu sosio saintifik pengurusan sisa dan air sisa ni iaitu kumbahan sisa kimia, sampah sarap. Jadi dia akan memberi kesan contohnya kepada sungai dan laut. Dia bukan sungai dan laut saja. Dia kadang-kadang sisa ni ditanam juga. Jadi bila dia ditanam dia akan memberi kesan uh, toksik, kesan uh, kimia kepada tanah itu sendiri tanah tu kemungkinan tidak subur. Jadi dia akan kadang-kadang mengambil masa yang agak lama untuk dia musnahkan bahan-bahan kimia tu. Contohnya macam plastik. Plastik sahaja yang biasa tu mengambil masa ber beribu tahun untuk dia terurai dengan sendiri. Jadi tanah-tanah tu dia akan diracunlah oleh plastik-plastik, bahan-bahan kimia hasil daripada pembuangan sampah, kumbahan, sisa kimia. Jadi ada juga sisa makanan yang tidak lupus dengan baik. Okey, ha, jadi dia ada isu uh, sosial Sisa makanan ni kalau tidak dilupuskan dengan baik, dia akan menyebabkan wabak lah. Kadang-kadang ha, kita nampak kan penuh dengan sampah sarap, terbiar, tak ada orang kutip, tak ada tak ada pengurusan yang baik. Jadi bila tak ada pengurusan yang baik, apa binatang yang dekat dengan situ? Antara binatang yang dekat dengan situ adalah tikus lah. Ha, jadi kemungkinan selain daripada tikus ada lalat. Tikus, lalat. Jadi kemungkinan air pula kena pada sisa bahan buangan makanan ni mengalir ke sungai. Dan kadang-kadang dia boleh menyebabkan taun. Okey. Ataupun penyakit-penyakit berjangkit yang lain. Jadi tak bersih. Lalat tu pula kadang-kadang bila dah menghinggap kat situ, dia masuk ke dalam rumah manusia. Dia jadi banyak sebab apa? Dia boleh membiak pada sampah sarap bahan sisa makanan ni. Dia membiak, membiak, membiak yang banyak. Jadi penghasilan dia tu populasi dia tu meningkat dengan secara yang mendadak. Jadi kat mana lagi dia kemudian dia boleh serang atau ganggu? Rumah-rumah manusia lah yang berdekatan. Ha, jadi contohnya macam uh, apa ni tempat ladang-ladang ayam. Kadang-kadang kalau dia tak jaga betul-betul macam mana dia nak musnahkan haji-haji ayam jatuh ke tanah tu, lalat boleh datang bertelur di situ dengan banyaknya lalat kemudian boleh dihasilkan dengan banyak. Sebab apa? Najis tu tak diurus dengan betul. Lalat tu kemudian boleh ganggu penduduk-penduduk di kawasan yang sekitar ladang ayam tu. Ha, jadi dia ada isu tentang pengurusan sisa dan air sisa. Boleh ya? Harap kamu boleh faham lah tentang sisa makanan ataupun sisa najis yang tidak dapat diurus dengan baik ini. Penjanaan, pengurusan, penguraian, sisa pepejal, sumbang peningkatan kepada gas rumah hijau. Ha, jadi sisa pepejal ha, macam najis tu sendiri kan. Nak tak nak semua benda ni sebenarnya dia ada penguraian oleh bakteria. Jadi bakteria akan bertindak balas terhadap sisa tu dia akan menguraikan. Jadi bila dia menguraikan, bakteria menguraikan bahan-bahan yang sisa-sisa pepejal apa semua ni ada gas yang akan dihasilkan hasil dari penguraian bakteria tu. Jadi gas apa yang antaranya dihasilkan gas metana. Gas metana ni adalah gas rumah hijau. Jadi dia antara gas rumah hijau ni apa ciri-ciri dia dia boleh mempertingkatkan suhu di kawasan tu. Okey, dia boleh menyebabkan pemanasan global. Antara yang dalam buku kamu ni, cikgu memang ambil nota ni semua daripada buku, tak ada ambil daripada tempat lain. Okay, memang ambil daripada buku teks kamu ni KSSM 2020 ya. Terdapat 268 juta tan kertas hasil setahun. Jadi yang ini dia akan jadi sisa pepejal. <tuh> Kemudian kita ada teknologi hijau dalam pengurusan sisa dan air sisa. Jadi pencegahan dan pengurangan. Jadi kita kurangkan guna kertas, guna semula makanan ikut isi rumah. Ha, jadi kita kuranglah guna kertas. Cikgu percaya sekarang ni ramai dah boleh mula kurang guna kertas kan. Kamu kadang-kadang kamu dah ada iPad, kamu dah ada uh, tab. Jadi kadang-kadang boleh buat uh, exercise tu dalam iPad, iPad dalam tab, dalam komputer. Jadi tak perlu nak print out dah kertas-kertas tu. Okey, dan ke depan ke depan uh, dia akan jadi paperless. Jadi bila paperless tu semua dokumen-dokumen tu kadang-kadang tak perlu dihantar by surat pun. By, by mail pun kan kamu boleh email sahaja dan boleh dapat soft copy kadang-kadang soalnya ni kita ada whatsapp lah telegram lah, messenger lah yang boleh hantar dengan kadar yang cepat tak perlu lagi nak hantar ke pejabat pos lagi jadi salah satu kebaikan dia tu dia akan kurangkan guna kertas lah buku-buku pun kadang-kadang kamu boleh masuk dalam kamu punya apa ni uh, dalam punya kamu punya tab kamu punya komputer dan boleh baca dalam tu uh, jadi tak perlu dah ada hard copy lagi buku dah Okey, nak buat nota pun sekarang ni dah boleh guna uh, tab dah. Boleh conteng-conteng dalam tab. Tengok cikgu buat dalam ni, semua guna tab lah nota-nota ni. Okey. Jadi tak perlu nak tulis dalam kertas lagi. Dan yang ini pun boleh disimpan 10 tahun akan datang pun masih lagi ada dalam bentuk soft copy. Kemudian guna semula. Kita guna semula lah. Uh, jadi ini macam-macamlah penggunaan semula kan. Ha, contohnya macam botol kaca kan ha, Jadi ada orang guna semula Dia potong bahagian atas tu Dia buat cawan Jadi dia guna semula jadi cawan lah Kemudian makanan ikut isi rumah Jadi tak membazirlah Pastikan bilangan rumah berapa orang mas Makanan yang nak dimasak tu adalah Bercukupan dengan yang Berapa orang ada kat rumah Tak cukup tak apa Jangan berlebih sangat sampai kamu buang Itu sudah satu pembaziran uh, Sekarang ni cikgu percayalah Rakyat Malaysia pun ramai yang Uh, kegendutan kan uh, jadi dia obesity jadi tak makan banyak pun tak apa sehari dua pinggan nasi pun dah cukup sebenarnya okay? dah cukup sangat lah kemudian kita ada pengasingan kitar semula okay? pengasingan dan kitar semula pengasingan sisa rumah ini berdasarkan kempen kerajaan 2015 adalah kempen kerajaan tu cikgu nak cerita lebih pun cikgu tak pernah nak pasti tentang ni tapi ini ada dalam buku teks Kemudian kita ada rawat dan pemprosesan secara biologi. Jadi kita ada rawat sisa pepejal kepada bahan organik bermanfaat iaitu baja. Jadi kadang-kadang kita boleh guna sisa pepejal Sisa pepejal datang daripada makanan rumah kamu ke, daripada kertas ke, daripada kulit telur ke. Sisa-sisa ni kadang-kadang boleh kita kumpul gunakan untuk hasilkan baja. Jadi kalau kamu tengok kat YouTube tu, Uh, ada teknologi Ataupun kadang-kadang ada orang-orang tu Dia kumpul semua bahan-bahan Makanan sisa-sisa Makanan sisa-sisa pepejal Yang datang daripada dapur dia tu Hasil dia masak apa setiap hari tu Dia letak dalam satu uh, bekas Satu tong Jadi tong tu kemudian Dia kumpul-kumpul semua Dia lapik dengan tanah Dia kumpul-kumpul semua Dia lapik dengan tanah Jadi bila dia lapik-lapik Lama-lama kemudian Dia akan jadi baja Jadi baja tu kemudian dia akan gaul dengan tanah lah, gaul dengan tanah, gaul dengan tanah lama-lama dia akan jadi tanah, tanah tu dia penuh dengan nutrien sebab apa? dia hasil daripada makanan-makanan, daripada sisa-sisa pepejal yang hasil daripada kehidupan seharian manusia jadi tenaga, bayu, jisim okay, tenaga, bayu, jisim tolak jadi antara teknologi hijau yang lain, tolak kurangkan, guna semula, kitar semula kemudian pemulihan Kemudian kita pergi pada sektor pentanian dan perhutanan. Fokus kekawalan kadar gas karbon dioksida di udara. Jadi penjagaan nutrien tanah. Jadi dicuba nak kawal lah penghasilan gas. Okey penghasilan gas di udara karbon dioksida ni. Kemudian dia nak kawal nutrien tanah. Penjagaan nutrien tanah penambahbaikan pengamalan penanaman. Jadi dia nak ubah suai ataupun dia nak pastikan kita punya kaedah nak menanam sesuatu tu dia selamat kepada alam sekitar. Jadi kita ada isu sosio saintifik. Apa dia isu sosio saintifik ni? Isu-isu yang kemungkinan dia ada masalah kepada alam sekitar, kepada haiwan, kepada tumbuhan kerana nak tak nak dia akan memberi kesan. Contohnya penerokaan hutan. Jadi penerokaan hutan ni sesuatu yang kalau tak dikawal, dia akan menyebabkan kesan yang buruk kepada negara dan kepada dunia. Antaranya dia akan ganggu kitaran gas di bumi. Sebagai contoh, kalau hutan semua ditebang, manusia salah satu gas yang dihasilkan karbon dioksida. Jadi, tumbuhan dah tak ada untuk tukarkan karbon dioksida tu kepada makanan dan oksigen. Jadi, gas karbon dioksida akan kekal di alam jadi dia tak beredar, dia tak berputar pada kitaran yang sepatutnya kalau dia tak beredar, tak berputar pada kitaran yang sepatutnya, dia kekal kepada muka bumi ni, dia akan mempertingkatkan suhu bumi, jadi bila mempertingkatkan suhu bumi, dia memberi kesan rantaian yang cukup banyak kepada benda-benda lain ini sangat-sangat bahaya lah, sebab hutan tu sendiri adalah peparu bumi yang ini berdasarkan buku teks lah ha, peparu, jadi di situ akan berlaku pertukaran gas karbon dioksida akan digunakan oksigen dilepaskan okey dia ada sini tukar gas karbon dioksida kepada oksigen sebab apa sebab proses dia fotosintesis okey sebab tu ada kempen green is good kenapa green is good green tu maksudnya kloroplas okey kloroplas yang berfungsi untuk menukarkan karbon dioksida kepada oksigen kemudian kita ada isu tentang pembakaran terbuka jadi kadang-kadang petani-petani ni contohnya macam padi kan bila dia dah ambil dah butir-butir padi daripada pokok padi tu dia ada hampas-hampas jerami-jerami padi tu hasil daripada uh, proses penuaian tu jadi kat mana dia nak buang kalau dia tak buang dia biar begitu saja dia akan merosakkan atau memberi kesan kepada tanah tu dia tak boleh nak bermula dengan uh, apa ni penanaman yang baru sebab apa? Jerami-jerami tu dok banyak lagi. Jadi, apa yang dia buat? Hmm, dia start buka api satu tempat, dia merebak lah. Jadi, bila merebak cepat, ha, musnah lah. Jadi, dia tak perlu usaha lebih untuk dia buang jerami-jerami tu tanah kembali, subur balik. Jadi, dia bermasalah sebab bila dia buat pembakaran terbuka, dia akan membebaskan lagi banyak gas-gas ke udara. Jadi bila dia banyak bebas gas-gas ke udara, dia akan menyebabkan jerebu. Dia membebaskan debu-debu habuk-habuk ke udara, dia akan menyebabkan jerebu. Dan dia akan menyebabkan kualiti udara tu sangat-sangat teruk. Kualiti udara sangat-sangat teruk. Dan antaranya bila dia buat penerokaan hutan, nak cepat penerokaan hutan ni macam mana? Dia nak teroka kan? Ha, dia bakar je lah. Bila dia bakar, musnahlah hutan tu cepat. Okay. Jadi para petani, peladang, dia akan hasilkan jerebu yang teruk. Kualiti udara akan terjejas. Kemudian kita ada pembalakan. Dia buka tanah untuk penempatan atau pertanian. Ini dah cerita tadi dah banyak kali dah. Disebabkan oleh permintaan tinggi perabot kayu. Okey, ha tambah-tambah dekat Malaysia ni, kita ni uh, hutan katulistiwa kan. Jadi kita punya kadar taburan hujan yang tinggi, kadar cahaya matahari yang tinggi sepanjang tahun. Jadi pokok-pokok ni sangat-sangat sihat untuk tumbuh. Berbanding dengan tempat-tempat lain, tempat-tempat lain kadang dia punya cuaca tu terlalu ekstrim, pokok susah nak tumbuh. Jadi dekat Malaysia ni, dia hutan hujan katulistiwa, hujan dia sepanjang tahun, cahaya matahari dia sepanjang tahun, tak pernah apa ni berkurang. Jadi pokok-pokok ni memang sangat-sangat subur dan bagus dia punya tumbesaran dia. Jadi menyebabkan banyak jenis-jenis pokok-pokok ni ada di hutan-hutan di Malaysia ni. Pokok-pokok ha, jati, pokok pokok apa lagi ya. Cikgu pun tak tahulah. Tapi nak bagi tahu ya hutan-hutan kita ni ada banyak jenis pokok-pokok kayu-kayu yang berkualiti tinggi. Kayu berlian kan. Kayu-kayu ha, gaharu yang berkualiti tinggi. Yang kalau dijual tu harga dia sangat-sangat mahal lah dan sangat-sangat hebat lah. Okay. Jadi dia permintaan tinggi. Kemudian bila dia dibalakkan akan, dah dipotong, dah ditebang hutan-hutan tu, dia akan menyebabkan tanah runtuh. Banjir besar, pupus flora dan fauna. Ha, contohnya hutan-hutan ni dia ada bukit-bukit di hutan tu. Dia bila ada bukit Hutan ni salah satunya pokok-pokok ni dia mencengkam tanah. Kenapa dia cengkam tanah? Sebab dia ada akar. Tapi bila pokok tu dah mati, akar dia takkan sekuat mana untuk mencengkam tanah. Jadi bila tak kuat mencekam tanah, bila hujan datang, hujan tu akan turun bersama dengan air bersama dengan tanah-tanah tu ke bawah. Dia akan menyebabkan tanah runtuh dan banjir besar. Okey, dia akan pupus flora dan fauna. Of course lah hutan kita ni diversity flora dan fauna dia sangat tinggi. Tapi masalahnya bila kita dah musnahkan, dok ada lagi, tak mestilah tak ada dah, dah termusnah. Jadi sayanglah ya. Ha, sepatutnya generasi kamu generasi anak kamu, generasi cucu kamu boleh dilihat lagi lah flora dan fauna tu. Tapi kalau dimusnahkan sekarang ni tak dijaga habislah. Cucu cicit semua tak nampak lihat khazanah yang kita ada. Betapa hebat dan betapa besarnya. Kemudian kita ada racun serangga baja kimia. Nah, jadi dia penggunaan racun serangga baja kimia ni nak tak nak dia akan kesan ni menyebabkan tanah tercemar dia jadi makin berasid. okey ha sungai akan tercemar kenapa sungai tercemar bila kamu spray baja kimia racun kimia dekat tanah tu hujan datang hujan bila dia datang dia kena dekat mana dia kena dekat tanah tu dulu bila dia kena dekat tanah tu dia air tanah tu dia akan mengalir mengalir ke kawasan yang rendah antara kawasan rendah ni dia mesti ada sungai jadi air sung air hujan tu yang ada baja kimia tu akan mengalir bersama masuk ke dalam sungai. Jadi bila dia masuk ke dalam sungai, dia akan menyebabkan pertumbuhan uh, alga kalau tak salah makin tinggi di sungai-sungai. Jadi bila berlaku pertumbuhan alga yang tinggi, dia akan menyebabkan oksigen makin berkurang ataupun dipanggil BOD biochemical Bio oxygen demand. Okey. Ha, kau tak salah lah ya. Salah tolong bagi tahu kat cikgu sebabkan air. air sungai itu tercemar, oksigen kurang, haiwan-haiwan akuatik yang ada dekat dalam sungai itu, tumbuhan-tumbuhan akuatik yang ada dekat sungai itu akan mati sebabkan oleh oksigen dalam sungai itu, dalam air itu berah berkurang. Jadi teknologi hijau yang ada. Penggunaan baja kompos daripada sisa pertanian. Jadi dia daripada sisa pertanian tu dia cuba buat baja. Jadi dia guna semula lah. Ha, jadi maksud sisa pertanian tu dah diguna semula untuk hasil baja. Tanam semula. Jadi pokok-pokok yang ditebang tu mesti ditanam semula lah. Kemudian dia ada juga lah penyusunan tanaman semula ni. Tak bolehlah sekaligus dia tebang semua hutan yang ada ni. Ha, jadi kemungkinan dia tebang berapa hektar dulu. Ha, ambil masa berapa, berapa lama tahun. Dah tinggi balik dia tanam semula kawasan tu. Dah tinggi balik baru dia tebang kawasan yang lain pula. Jadi maksudnya haiwan Uh, flora dan fauna yang ada dekat kawasan satu hektar tu dah berpindah pergi ke tempat lain. Okey, berpindah ke hutan yang sebelah lah. Jadi bila hutan tu dah tinggi balik, dia tebang yang sebelah pula. Jadi flora dan fauna tu dia dah masuk balik ke dalam hutan yang dah sebelum ni ditebang. Cikgu nak cerita pun susah jugalah kan ha, Tapi sepatutnya Video ni Dia hanyalah sebagai tambahan kepada kamu Macam kelas tuition lah Paling utama kamu dengar cikgu kat sekolah mengajar lah. Okey, dengar hormat cikgu kat sekolah mengajar macam mana. Kemudian, kawal aktiviti pembalakan. Kemudian kita ada pengangkutan. Okey, sektor pengangkutan. Prasarana yang lebih bersih. Dia fokus membina bangunan hijau. Okey, fokus membina bangunan hijau. Kita ada isu sosio-saintifik. Iaitu melibatkan kenderaan yang menghasilkan karbon dioksida, karbon monoksida. 90% daripada kenderaan adalah menggunakan petrol dan diesel. Of course lah, kat Malaysia pun sama lah ya. Ha, cuma kita kadang-kadang ada kereta hybrid. Okey, ha, dia kemungkinan dia lagi efisien dalam penggunaan tenaga dia. Karbon monoksida, karbon dioksida ni adalah gas rumah hijau. Boleh sebut tentang gas rumah hijau ni salah satu kesannya dia boleh mempertingkatkan suhu bumi, global warming. Kemudian kita ada pencemaran udara, gas bahaya, hujan asid. Kemudian kita ada teknologi hijau dalam pengangkutan. Jadi kita ada pengangkutan hijau. Itu kita ada kenderaan gas asli. Jadi kenderaan ke pengangkutan hijau. Nanti kita tengok macam mana. Kemudian kita ada gas asli. Kenderaan gas asli. Jadi gas asli ni dia lagi efisien lah. Okey. Boleh ubah daripada petrol ke LNG, CNG. Cikgu nak cerita lebih pun cikgu tak pun nak tahu lah. Okey. Jadi kamu boleh tanya cikgu kat sekolah lah. Kemudian kita ada bahan api bio. Jadi minyak sayuran tu kadang-kadang boleh diguna semula, dikitar semula untuk menghasilkan bahan api bio. Kemudian kita ada lemak haiwan bangunan pula kita ada bangunan berlian ha, bangunan berlian ni dia ada guna teknologi lah kemungkinan tenaga yang digunakan bangunan tu kurang tapi bangunan tu ada semua kemudahan-kemudahan seperti bangunan-bangunan yang lain jadi dia penggunaan tenaga, bahan binaan, air, sisa pepejar yang hijau hijau ni maksudnya dia sangat-sangat efisien Kemudian kita ada jejak api, jejak kaki karbon. Nah, jejak kaki karbon, jumlah gas rumah hijau karbon dioksida yang dibebaskan daripada aktiviti manusia. Okey. jadi dia melibatkan gas rumah hijau karbon dioksida yang dibebaskan daripada aktiviti manusia. Teknologi hijau untuk kurangkan jejak kaki karbon. Okey. Jadi yang bawah ni kita ada pengangkutan hijau. Pengangkutan hijau. Jadi yang paling atas ni kenderaan individu lah Berapa atas tu maksudnya apa? Maksudnya dia menghasilkan paling banyak sekali Gas-gas rumah hijau lah Gas-gas uh, rumah hijau yang boleh menyebabkan pemanasan global Tak bagus lah Jadi maksudnya dia menghasilkan karbon yang banyak Kemudian kenderaan berkumpulan Jadi kuranglah sikit karbon Contohnya satu kereta tu boleh muat empat orang. Kalau dia datang kenderaan individu, ada empat biji kereta. Lagi banyak karbon dioksida. Kalau dia datang berkumpulan, sebiji kereta saja. Ha, kemudian dia naik teksi. Kemudian boleh juga lah naik teksi. Kemudian kenderaan perkhidmatan. Bas ke bas kilang kan. Kemudian kita ada pengangkutan awam. Kamu naiklah RRT ke komputer ke. Naik basikal, berjalan kaki. Lagi baguslah berjalan kaki.